Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM melalui jabatan dan agensi di bawahnya akan terus menyebar luas maklumat berkenaan Belanjawan 2020 kepada masyarakat melalui pelbagai platform komunikasi. Usaha itu dapat memastikan warga kementerian memberi penerangan, penjelasan dan kefahaman kepada masyarakat keseluruhan mengenai apa sahaja program atau dasar yang dilaksanakan kerajaan. Timbalan Ketua Setiausaha Komunikasi Strategik dan Industri Kreatif KKMM Syakib Ahmad Syakir berkata penggunaan pelbagai platform komunikasi yang telah tersedia di jabatan dan agensi masing-masing dapat memastikan penyampaian secara komunikasi bersepadu yang efektif dan berkesan sekaligus memperkukuhkan tahap kesedaran orang ramai terhadap program-program bantuan kerajaan yang memberi manfaat kepada jutaan rakyat Malaysia. Beliau berkata demikian pada media selepas majlis peresmian taklimat khas Belanjawan 2020 dan isu-isu semasa di Putrajaya. Kalimat kali ke-9 itu merupakan susulan kepada pembentangan Belanjawan 2020 Menteri Keuangan pada 11 Oktober yang lalu. Sementara itu, Pengarah Belanjawan Negara Kementerian Kewangan Johan Mahmud Merikan berharap dengan penerangan dan penjelasan daripada sumber sebenar mampu melengkapkan semua key communicators dengan ilmu pengetahuan dan diterjemahkannya dalam berbagai bentuk sebaran. Taklimat khas Belanjawan selama 2 hari itu juga turut menyentuh mengenai pengurusan bencana, dasar keselamatan dan ketenteraman awam, DKKA, program subsidi petrol, kertas putih pertahanan dan makasid syariah.